kita tukar colour. Ni warna putih. Putih terang macam tu. Biru. Dan hi guys, jangan lupa subscribe my YouTube channel, like and komen kat bawah, okay? Hi guys, welcome back to my channel. Okay, dah lama Mara tak buat video. So kali ni Mara nak buat video unboxing Shopee haul. Okay, sebelum ni Mara tak pernah buat video Shopee, right? Unboxing Shopee. So hari ni Mara nak unboxing satu box daripada Shopee yang Mara beli dekat yang Mara beli masa PKP hari tu. Guess what? Tada! So korang boleh tengok kat sini, daripada China. Actually this one for YouTube juga, iaitu Ringlight. Okay, so let's unboxing. Actually dah lama nak beli ni. So sebelum ni Mara just guna lighting yang kecil je, so dia tak kuat. Tengok kan lighting. Dan sekarang ni tengah hujan, so memang gelap kan. So kita nak try lighting ni dia function ke tak. Tada. Okay, ni bukan lighting yang ada tripod tu tau. Dia macam untuk lekat dekat like meja ke, nak lekat dekat tingkap ke, macam tu. Actually Mara pilih lighting ni sebab senang nak bawa pergi mana-mana. Kalau macam lighting yang macam ada tripod yang besar apa semua tu agak susah lah. Tapi yang tu Mara akan beli juga next time. So sekarang ni kita tengok this one. Nampak tak? Excited. Nampak kecil kan? Tapi rasa macam tengok dalam ni dia macam agak panjang, tinggi macam tu kan. Tak apa, kita tengok dulu. Wow, ada something. Thank you for your support. Hope you are. Wow, dia bagi apa, wish dekat belakang ni, dan ada nombor telefon dia. Nanti Mara letak kat bawah, okey? Ya. Bismillah. Nampak tak? Berat. Actually dia berat. Dia bukan macam plastik macam tu tau. Dia bagi ni untuk letak, rasanya untuk letak handphone. Ada keychain. Thank you. So cute. Patung ni macam nama Mar lah. Mar Mokhtar. Pandai pula dia bagi. Okay, so kita tengok ni. Oh my god, ada cala sikit. Okay, tak apa. Biasalah di dalam ni kan. Agak tinggi, yes. Sekejap, belik-belik pula. Risau kan, takut apa ni, takut rosak. Okay, macam perlu buka ke tak? Buka lah. Tak, ni macam apa ni, untuk letak handphone, tak silap. Okay, so yang ni nak buka dia. Tak apalah, kita tak payah buka plastik tu. Okay, this one. Nampak tak? Dia punya cantik kan? Actually dia punya apa panggil ni, dia punya apa nak panggil, dia punya pemegang ni, holder ni, dia macam besi kat dalam sebab dia berat. So rasa kukuh. Bila rasa kukuh tu rasa macam ni lah, lasak kan. So kita boleh buat lasak sikit. Kalau dia plastik kita agak risau sikit kan. Then this one kita boleh dia boleh kepit dekat meja. Macam ni kan meja. Contohnya kita macam ni.
Kita letak dan kita sangkut dekat meja macam ni. Okay, sini. Nampak tak? Wow, function. So kat sini ada button untuk on off. Sekejap, actually lighting ni dia kena pasang dengan apa ni, power bank. Ya, power bank. Sebab dia bukan ada plug ke apa kan. Dia just bagi ni macam USB. Okay, sekejap I kena ambil power bank. Sekejap. Okay guys, this my power bank. Okay, nampak tak? Power bank, ada nama. Putri Memory. Alright. Okay, kita akan pasang this one. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Dia dah nyala warna biru. Terangnya. Terang, serius terang. Sekejap okay, kita buka dia actually ada 3 colour ke berapa colour tak silap. Okay, kita akan tukar colour dia. Wow. Yes, dia ada 3 colour. Warna putih, macam warna terang macam tu. Ni warna apa ni? Macam warna biru ke tak? Dia warna apa? Warna kurang terang. Dan no. Tu I boleh kecilkan dia punya colour. Sekejap tutup. Okay. Dia ada 1 2 3. Dia ada colour yang macam ni, macam warna biru tapi warna putih sebenarnya. Dan dia ada warna orange dan warna putih terang. Putih terang. Oh, warna putih ni dia bukan betul-betul putih. Nampak tak? Okay. Dan kat sini dia ada kat sini dia ada untuk apa ni, untuk cerahkan lagi volume dia. Okay, habis cerah dah. Okay, dia ada untuk kecil. Okay guys, so sekarang ni Mar nak try guna lighting ni. Tadi Mar buka langsir untuk dapatkan lighting daripada luar. So sekarang ni Mar dah tutup langsir. So kita nak guna lighting ni je, Ringlight je. Agak dia function tak? Okay. So okay, kita kuatkan dia punya volume, dia punya ni. Ni yang paling terang. Okay, dah. Wow. Nampak tak? Nampak Mar punya jerawat. So rasa macam puas hati kan? Sebab dia macam lighting besar. Dia punya ring light tu macam besar. Sebab dia macam dia punya apa ni? Dia punya luas tu besar. So okay lah bila nak buat video. Kita tukar colour. Ni warna putih. Putih terang macam tu. Biru. Dan orange. Cantik kan? Okay, so kita terangkan sikit. So guys, Mar sangat berpuas hati dengan lighting ni, dengan ring light ni. Mar bagi 1 hingga 10, Mar bagi 10 bintang. Okay. So thank you so much. Nampak tak? Alright. So kalau korang nak beli juga, korang boleh pergi dekat bawah. Mar akan bagi detail online shop ni. So korang boleh beli dekat situ juga. Okay, murah je. Tak silap $20 lebih kot. Lupa nak bagi tahu harga kan. Lupa, nanti Mar bagi tahu detail dia kat bawah. Okay,
Thanks for watching guys. Jangan lupa subscribe my YouTube channel, put your more like and comment kat bawah. Okay, bye.